02, 03, itu mengikut susunan dalam buku rekod kita. Okay, so kalau cikgu cek memang samalah susunan dia tu. Ya, perkeliling-perkeliling ni semua sama. Okay, kemudian cikgu tikkan semua ni kecuali yang folder buku rekod mengajar tadi. Okay, tikkan semua yang copy off tadi. Okay, kemudian right click, move to. Okay, right click, move to. Okay, create new folder. Okay, ini sebagai admin cikgu nak letak nama apa? Kalau saya letak buku rekod pengajar tadi. Okay, so cikgu sebagai admin letaklah apa-apa yang cikgu rasa sesuai. Okay, saya letak ringkasan dia BRM. Okay, create. And then kita move masuk ke dalam folder BRM. Okay, so semua file ini akan dimasukkan dalam BRM. Boleh? Yeah? Okay. Semua-semua dah masuk dalam ni. Okay, so pesan dekat cikgu, ada 4 tempat yang dia kena edit. Satu, maklumat guru. Okay, klik saja, just fill in the blank. Saya dah siapkan borang kosong macam dalam kita punya buku rekod, dan dia terus edit di sini. Jangan bagi dia download. Download, nanti dia buat dekat Word. Bila dia upload, kita pengetua cuma boleh view je, tak boleh nak edit. Okay, so pesan dengan dia, terus buat kat dalam ni. Ini ni boleh tak boleh terus type ni. Okay, terus boleh type kat situ. Okay, dan dia auto save. Tak payah cari button save. Mana button save tak jumpa. Okay, dia auto save. So tak risau. Okay, okay, satu maklumat guru. Kemudian yang kedua, jadual waktu. Okay, jadual waktu pun saya dah sediakan borangnya. Tapi masa tu nanti cikgu edit lah. Itu masa ikut sekolah saya. Mungkin masa cikgu tak sama dengan sekolah saya. So cikgu betulkan dulu masa tu, eh, admin betulkan dulu sebelum share dengan cikgu-cikgu lain. Okay, kemudian jadual waktu persendirian. Dan akhir sekali, rekod kemajuan pelajar. Okay, rekod kemajuan pelajar pun saya dah sediakan borang yang kosong. Ikut format headcount sama macam dalam kita punya buku rekod. So cikgu tu tinggal copy and paste senarai nama murid ikut kelas dia lah. Saya sediakan 5 sheet, okay, untuk 5 kelas. Kalau dia lebih, semua dah dia copy sheet, okay, sebelum masukkan nama pelajar. Okay, so 4 tempat tu lah dia kena edit. Maklumat guru, jadual waktu, tingkatan, persendirian dan juga rekod kemajuan pelajar. Yang lain-lain hanya boleh view, sebab tak perlu nak diedit. Ya, perkeliling, takwim, itu semua dah tetap. Okay, baik. Kemudian kita kena create folder. Okay, ini admin sampai sini saja. Okay, sorry, admin sampai sini saja. Okay, dah siap ni. Balik semula dekat My Drive. BRM ni right click. Ya, yeah, right click ataupun pergi dekat More pun boleh. Share and then share. Okay, right click yang folder cikgu buat tadi, share. Okay, ini langkah-langkah untuk masukkan dalam dashboard sekolah, nak bagi dekat cikgu-cikgu lain. Okay, so dia akan bagi link. Okay, link ini copy. Okay, copy link ni. Okay, and then dia punya setting privacy dia tukar kepada anyone with the link. Okay, anyone with the link, ataupun kalau saya, saya suka people at yes with the link. Okay, so yang ada yes ID je yang boleh buka. Sebab apa kita takut? Kadang komputer ni dah setting Gmail, kan? Kita tak nak dia guna dia punya Gmail. Kita nak dia guna Chrome. Okay, anyone within yes can view. Okay, jangan can ID cikgu, nanti habis cikgu punya master copy, dia orang kacau. Okay, can view saja. Jadi dia kena make a copy, sama proses macam tadi. Yes, okay, save. Dan, okay, baik. Kemudian cikgu pergi dekat cikgu punya dashboard. Okay, dashboard sekolah. Ini contohnya dashboard lah. Okay, pergi tarikkan widget text. Okay, tarik widget text. Okay, buatlah macam saya buat tadi, ya. Bila klik
di sini bla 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 bla. Mana pergi dah? Kita klik di dan seterusnya lah, okay? Untuk mendapatkan rekod mengajar kau benda lah, okay. Perkataan sini tu highlight, okay? Insert hyperlink, okay? Insert link kat sini, okay? Kemudian paste kan URL yang kita dah copy tadi, okay? Yang kita share tadi, okay? Orang come ke? Senang. Okey, nanti buat kat YouTube sekali. Okay. Sebab saya dah janji tau nak masuk, nak buat video latihan, tapi saya tak sempat-sempat. Yang dekat Facebook pun ramai yang minta. Okey, saya sudah explore sendiri dia. Okey, same. Jadi nanti pesan dengan cikgu, masuk dalam dashboard sekolah, carilah perkataan tu, klik kat situ. Lepas tu suruh yang dia buat macam tadi. Add to drive, open in drive, make a copy, move to. Okey. Cuma bila dia create folder, suruh dia guna nama dia. Nama dia, nama penuh. Jadi bila dia share dengan pengetua, pengetua tahu yang itu dia punya folder, dia punya buku rekod. Okey. Sekarang contohlah ya, konon-kononnya dah masuk sebagai cikgu punya buku rekod. Okey. Lepas ini kena create folder, sediakan 5 folder. Okey, cikgu salin eh, saya tak nak tulis. Semalam saya tulis tu di bilik lagi. Okey, 1 rancangan pengajaran harian. 01. Cikgu letak 01 supaya dia sentiasa dekat atas. Jadi penanda senang. Okey, 01 RPH. Okey. Rancangan pengajaran harian. 02 SP, sukatan pelajaran. 03 RPT, rancangan pengajaran tahunan. Okey, 03 RPT. 04 Plan J. Okey, 04 Plan J. 05 DSP, Dokumen Standard Prestasi. Okey, create folder, create folder. Okey, tutup jadi lah 01. Okey, tapi cikgu tulislah penuh, jangan tulis singkatan macam ni, tak cantik. Okey. Rancangan pengajaran harian, create. Okey, nanti buat lagi. Create folder 02. Okay, sampai 05. Okay, saya ada buat dua file ni. Yang bawah sekali M01 dengan M02. Ini adalah borang kosong untuk cikgu tulis dia punya rancangan harian. Okay, dalam dia kosong. Okay, so yang ini movekan masuk ke dalam folder RPH. Okay, dia kena double click baru dia keluar. Okay, so. Okay. Okay. So ini minggu 1 kita cuma ada Rabu dengan Khamis. Sebab tu saya buat 2, minggu 1 dengan minggu 2. So ambil yang minggu 2 ada daripada hari Ahad sampai hari Khamis. Okay. Dan kosong. Okay. Ni kosong. Tak diisi dalam ni. Okay. So cikgu-cikgu tinggal fill in the blank saja. Siap 1 minggu baru make a copy untuk minggu depan. Setiap minggu yang ketiga, make a copy untuk minggu yang keempat dan seterusnya. Okay? Macam mana tahu minggu 1, 2, 3 tu? Ikut yang buku rekod pengajar kita. Okay? Jadi kalau cikgu start bulan March, maksudnya M10 lah. Kan? M10 kan? M9 saya tak pasti, saya tak ingat. Okay? And then yang nanti 02 sukatan, kita uploadkan saja. Masuk dalam folder tu, folder sukatan and then upload. Okay, uploadkan file sukatan. Okay, 03 uploadkan file RPT. 04 upload file Plan J. Okay, dan seterusnya. Okay, ada. Okay, macam mana nak share? My Drive, cikgu right click dekat cikgu punya yang nama cikgu eh. Ini saya contoh admin. Okay, share. Kemudian share. Masukkan pengetua punya yes ID. Okay, pengetua, penolong kanan dan juga penanda. Kalau penolong kanan nak lah, sekolah saya penolong kanan pun nak juga. Kalau penolong kanan tak nak, tak payah. Pengetua dengan penanda buku sahaja. Masukkan yes ID dia, so dia akan boleh tengok. And then tepi ni can edit, ya, yeah, jangan can view, nanti dia tak boleh nak komen. Okay, dia tak boleh nak sahkan. Okay, okay, baik. Isu yang timbul, macam mana kita nak bawa masuk dalam kelas kalau ada pemantauan. Okay, saya dah sebut tadi.
Okey, sudah pun eh. So yang kena offline tu lah. Yeah? Jadi cikgu mesti ada at least tab atau smartphone atau pad laptop yang boleh view Google Drive. Okay? Dah tunjuk kan tadi offline? Dah tunjuk tadi. Okay? Tapi dalam tab saya tak boleh nak tunjuk lah. Dalam tab cikgu kena explore lah. Dia application eh cikgu, jangan masuk Google Chrome dalam tab. Dalam tab kita, kalau Samsung pergi dekat Play Store, search Google Drive and then install. Okay, install Google Drive tu, so kita set kita punya account, tambah account baru, masukkan EFID kita. So anytime kita boleh buka. And then buat offline pun kat situ. Yeah? Kalau Nokia, Ovi Store. Kalau iPhone apa? Tak tahulah store apa kalau iPhone. iStore. Ya dah tu. Okay, ada soalan? Boleh? Sekolah yang dah buat e-record macam mana? Sama ke tak prosesnya?